Menteri Besar Negeri Sembilan Aminuddin Harun meletakkan sandaran kepada peserta Wushu Negeri Sembilan untuk meraih sekurang-kurangnya 5 emas pada Temasya Sukan Malaysia SUKMA di Perak September depan. Beliau berkata sasaran itu berdasarkan kecemerlangan 4 atlet sukan berkenaan yang pernah meraih kejuaraan dalam beberapa pertandingan di peringkat antarabangsa sebelum ini. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas merasmikan kejohanan Wushu Sekolah Negeri Sembilan kali ke-13 dan pertandingan Wushu Remaja di Seremban hari ini.